Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sekali lagi saya ucapkan uh, selamat datang, selamat menonton kepada semua penonton uh, siaran langsung FB Live Jom Channel uh, pada slot wawancara isu semasa. Okey, jadi tajuk kita pada malam ini adalah tak lain dan tak bukan PRU 14. Uh, undi Pakatan Harapan Laluan Rakyat ke Putrajaya. Okay, jadi saya sebagai moderator hari ini Ashraf Wahab Aa, dengan aa, begitu senang hati saya aa, mengucap selamat datang sekali lagi kepada Haji Khalid Abdul Samad, pengarah komunikasi Parti Amanah Negara. Selamat ya, datang ya. Haji. Okay, terima, terima kasih kerana terima kasih. sudi aa, mengunjungi studio sekali lagi untuk memberikan info-info maklumat-maklumat terkini terutamanya tentang aa, pilihan raya umum ke-14 yang begitu sudah begitu hampir ya. Jadi 28 hari bulan nanti adalah aa, hari penamaan calon yang kita tunggu nanti-nanti -nanti. siapakah calon Uh, sama baik Pakatan Harapan, baik PAS, baik Barisan Nasional. Siapakah yang akan diletakkan untuk uh, menjadi uh, sebagai calon uh, kepada yang akan uh, memimpin negeri atau Malaysia kelak setelah diumumkan keputusan. Jadi, uh, okay, uh, saya ingin sebelum saya pergi kepada Haji Khalid, saya ingin uh, bawa perhatian kepada penonton. Lihat pada apa jam yang saya pakai sekarang ni. Uh, saya nak buat promo sikit promo sikit. Okey, saya pakai jam khusus keadilan. Jadi undi keadilan. Kerana kita punya a uh, apa ni logo yang dipakai oleh Pakatan Harapan pada kali ini adalah logo keadilan. Jadi uh, jam ini hanya ada 21 uh, buah biji saja di Malaysia, 21 unit saja di Malaysia. Yang mana uh, harga kami jual adalah RM50 tetapi tetapi kami akan uh, mengalu-alukan sumbangan kalau nak bagi lebih daripada RM5 dan uh, pada masa yang ditetapkan kelak kami akan melakukan bidding eh B bidding uh, auction siapa yang nak beli nanti kami akan siakan uh, selepas ini Jadi tunggu nantikan pengumuman daripada kami ha, cantik jam ni ha dia ada lambang keadilan eh jadi uh, bersejarah jadi kalau eh uh, perkataan harapan menang nanti saya mempunyai jam yang hanya ada 21 sahaja di Malaysia. Okey. <laughs> Baik. Uh, Okey. Jadi Haji, eh uh, yeah. minta maaf kerana membuatkan Haji tunggu-tunggu -tunggu. soalan okay, saya pertama. Okey. Okey. Um. <laughs> okay, jadi Haji Uh, okay. saya tadi sebut tadi 28 hari bulan penamaan calon eh? ya yeah, yeah. uh, penamaan calon jadi saya rasa semua parti-parti uh, yang akan bertanding nanti terutamanya tiga parti yang penting uh, yang akan bertanding nanti iaitu Barisan Nasional, Pakatan Harapan dan uh, PAS sedang ataupun telah menentukan atau memutamakan kerusi dan calon ya yeah. okay, jadi adalah nanti calon-calon yang tak terpilih mm. yang dah sudah sekian lama merobi uh, <laughs> maksudnya telah berusaha yeah. Tak terpilih. Ada juga yang tiba-tiba daripada tempat lain dibawa ke satu, -satu hmm. tempat. Uh, kerana saya rasa mungkin setiap parti akan memikirkan untuk meletakkan calon yang winnable, eh? hmm. yang boleh menang, yang mampu yeah. menang setelah di dicongak, dikira, dihitung. Okay, jadi uh, saya nak tanya pada, soalan saya kepada Haji Malani ialah bagaimana Maksudnya kalau kita <coughs> tidak terpilih, kita telah di mungkin selama ini telah diangkat, dicalonkan sebagai bakal calon ya eh? mm -hmm. tapi dia tidak terpilih. Apa mungkin perasaan mereka uh, kecewa? Mungkin ada yang nak sabotaj, ada yang nak boikot. Jadi uh, di mana semangat uh, perjuangan itu? Uh, jadi soalan saya tentang <coughs> semangat perjuangan ter, uh, ke, uh, pada diri seorang calon tu Haji Ada komen tak tentang perkara tersebut? Uh, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasahbi ajmain. Eh uh, raya umum yang uh, kali ini iaitu yang ke-14 ni memang uh, ramailah yang uh, terpaksa uh, menghadapi keadaan yang seperti mana yang disebutkan oleh uh, saudara Ashraf lah ya. Uh, bukan sekadar orang-orang uh, dalam amanah yeah. uh, Tetapi uh, di uh, peringkat uh, parti keadilan mm. uh, Malahan di parti DAP pun mm -hmm. yeah? uh, Ada kerusi-kerusi uh, <coughs> parlimen Yang DAP sendiri telah uh, rilis Ataupun mm -hmm. telah lepaskan mm -hmm. ya? uh, Dan perkara ini berlaku oleh kerana kali ini kita berkongsi empat. Hmm. Ya, dulu kita kongsi tiga parti. Sekarang ini kita kongsi empat parti ya. Dan bila kita kongsi empat parti, maka setiap parti yang asal ataupun tiga parti itu, kita pun nak kata Amanah ini di antara parti yang asal pun tak boleh. Yeah. Kerana kita ni dulu yang asal tu PAS yeah. ya dan kita bila kita walaupun kita keluar daripada PAS dan kita tubuh ramai pimpinan tu bekas Pimpinan PAS mm -hmm. Tetapi kita hanya Kalau At best lah mm -hmm. ya, Mungkin separuh Daripada kekuatan PAS ya. mm -hmm. uh, Namun demikian uh, Yang saya nak sebutkan Ialah bahawa mm -hmm. uh, Mungkin macam uh, uh, Penipati keadilan ya, Dia pernah bertanding uh, Dekat Johor tu Kursi banyak ya uh, Di antaranya MUA mm -hmm. ya, Dan mungkin uh, Lepas uh, pilihan raya 2013 Calon yang kalah Dengan lebih kurang 1000 undi tu mm -hmm. Dia bekerja keras lah masa nak bertanding untuk uh, 2018. Ya. Yeah. Ya, yeah? uh, tapi tiba-tiba 2018 kerusi Muah tu diberi kepada yeah. uh, Bersatu. Mm. Ya, yeah? maka uh, ianya bukan satu perkara yang hanya dialami oleh Amanah, ya. Yeah? Mm. Uh, amanah ni agak uh, lebih uh, apa ni boleh dikatakan uh, teruk sikit uh, mm. oleh kerana kita tak boleh kata semua kursi PAS tu kursi kita ya dan uh, bila kita seba dilihat sebagai parti yang baru uh, maka uh, sebahagian besar daripada kerusi yang pernah ditandingi oleh PAS uh, diberikan kepada Amanah tetapi sebahagian yang lain diberikan kepada uh, Bersatu yes, juga okay. ya so ianya merupakan keadaan yang agak uh, mengecewakan mm -hmm. bagi mereka-mereka yang telah bekerja keras mm -hmm. dalam kawasan-kawasan yang dia target tu dia nak dia nak bertanding sebagai mm. contohlah Ulu Langat kan mm -hmm. tiba tiba-tiba tengok-tengok mm -hmm. diberi kepada parti lain ya uh, so ni uh, satu uh, perkara yang kita kena ha, apa ni uh, fahami mm -hmm. eh? dan kita kena hadapi uh, dan uh, bagi parti Amanah ini merupakan pilihan raya yang pertama ya mm -hmm. uh, bagi Amanah ianya satu pilihan raya yang uh, cukup penting kerana sedikit sebanyak ianya akan menentukan uh, hidup mati survival mati uh, mana mm -hmm. kalau kita tak dapat uh, satu menunjukkan satu prestasi yang baik dalam pilihan raya yang akan datang ini mm -hmm. uh, maka uh, mungkin pilihan raya yang akan datang mm -hmm. uh, kita langsung tak, tak akan tak diberikan uh, tugas mm -hmm. ataupun tanggungjawab untuk bertanding di kursi-kursi yang kita telah bertanding dan kita kalah. Mm -hmm. Kalau kita kalah mm -hmm. ya. Inilah sebabnya mengapa amat penting kita jangan lihat dari sudut uh, hanya diri kita mm -hmm. uh, tetapi kita kena fahamlah bahawa perjuangan amanah ni kita nak bawa mesej uh, politik Islam yang uh, sederhana, yang moderate, mm -hmm. uh, yang uh, berasaskan semangat rahmatan lil alamin mm -hmm. uh, yang tidak uh, kaki Uh, menghukum, hamon uh, dan sebagainya, lalu kita nak cuba bawa uh, satu mesej Islam yang lebih uh, mesra rakyat dan mesra alam lah yeah? uh, maka oleh kerana itu kita sepatutnya kita hadapi keadaan-keadaan uh, ini dengan uh, kesabaran Ya, walaupun mungkin kita dah buat kerja lama hmm. dalam sesuatu kawasan, tapi akhirnya bukan kita yang dipilih atau bukan amanah tu sendiri dipilih untuk bertanding di kawasan hmm. itu. Kerana kita punya perjuangan tu kita kena ada wawasan yang jangka masa panjang. Hmm. Ya? Nombor satu, nombor dua, bila kita diberi kursi yang uh, uh, apa ni, yang tak jumlahnya tak seperti mana yang kita inginkan, hmm. maka kadang-kadang uh, ada pimpinan-pimpinan yang peringkat nasional dia tak de kerusi mm -hmm. ya pasal dia pun memang bukan jenis yang buat kerja dia tumpu satu kerusi pasal dia pimpinan nasional mm -hmm. ya maka kalau katakan kalau yang dia sebagai ketua pemuda dia kena pergi ketua pemuda ni di setiap negeri dia kena pergi ya kalau dia nak tumpu pada satu kawasan mm -hmm. ya? dia tak terlibat di peringkat uh, negeri tak peringkat uh, nasional dan sebagainya Uh, maka uh, apa ni uh, uh, pemuda itu takkan dapat berkembang yeah, kerana dia nak tumpu kawasan tu saja yeah. lalu bila dia pula nak bertanding tiba-tiba mm. nak masuk satu kawasan mm. orang yang dah ada di kawasan itu dia dah, dia tahu amanah yang dapat kerusi tu mm. tiba-tiba dia kata oh akulah yang dah buat kerja sini dah lima tahun lah hapolah dan sebagainya dia tak nak beri kepada pimpinan nasional mm -hmm. ini menimbulkan masalahlah juga ya dan mm -hmm. sepatutnya kita mm -hmm. janganlah ada sikap yang begitu itu yeah. kerana bila kita buat kerja tu bukanlah kita buat kerja tu niat kita janganlah untuk supaya kita nak jadi calon mm -hmm. sepatutnya kita buat kerja tu dengan niat supaya kita memenuhi tanggungjawab kita mm -hmm. sebagai anggota jemaah mm -hmm. uh, ataupun parti Islam mm -hmm. yang nak menzahirkkan uh, apa ni message mm -hmm. rahmatan lil alamin dan nak zah zahirkan message bahawa politik Islam itu politik yang bersih yang mementingkan kebajikan rakyat yang mementingkan keadilan mm -hmm. maka itulah kita nak bawa message itu mm -hmm. tak bukan kerana kita nak jadi calon kan uh, so kalau kita memahami perkara ini mm -hmm. dan kita menghargai janganlah kita anggap kita seorang je yang berkorban ya yeah, mungkin kita rasa kita dah buat kerja kuat mm -hmm. ya yeah, tapi yang pimpinan nasional ni pun dia buat kerja kuat juga, kerja kuat juga. hanya yeah. kita tak nampak bahasa mm -hmm. dia buat di peringkat nasional dia buat per, di peringkat negeri dia pergi ke kawasan di merata tempat ya mm -hmm. uh, tapi kita tak nampak Yang mm -hmm. kita nampak dekat kawasan tu kita je yang buat kerja orang semua kena kita eh ya? uh, tu mm -hmm. tak boleh lah kita ada sikap yang seperti itu lalu kalau kita dah ada kekuatan di sana mm -hmm. maka parti memutuskan mm -hmm. uh, kita nak letak ketua pemuda di situ ataupun kita nak letak ketua wanita di situ ataupun kita nak letak uh, naik presiden mm -hmm. di situ maka kita gunakan pengaruh kita yang kita dah bina untuk mendapatkan sokongan untuk calon kita betul uh, yang pimpinan kita betul. sepatutnya begitulah kan uh, tapi saya fahamlah benda ni kadang-kadang uh, ni bila kita dah uh, rasa kita dah buat kerja dan kita rasa bahawa uh, kita apa uh, ni sepatutnya kita yang jadi apa uh, calon, calon kita rasa kita layak uh, maka rasa Agak sedih dan kecewa kan. Kerana lebih-lebih lagi bila sebelum itu kita dah memang dah dijanjikan begitu. Ataupun kita dah bukanlah dijanjikan tapi kita dah diberikan uh, macam uh, hint lah hint. ataupun uh, petanda ya. lah bahawa kitalah yang akan diturunkan. Tapi mungkin pada ketika itu uh -huh. uh, keadaannya berbeza kerana kita tak tahu jumlah kursi yang kita dapat. Kan uh -huh. macam uh, sekarang ni amanah dia hanya dapat 27 kerusi par par parlimen, parlimen. Hmm. dan di dalam negeri-negeri pun kecuali di pantai timur di Kelantan uh, kita yang negeri-negeri lain kita dapat jumlah kerusi yang tidak bukan yang hmm. terbanyaklah di kalangan parti-parti yang lain kan okay. so banyak calon-calon yang uh, yang layak eh? banyak pemimpin-pemimpin yang layak untuk menjadi calon hmm. tapi tak cukup kerusi untuk kita ya yeah? so kita kena uh, betulkan balik kita punya pemahamanlah hmm. tentang perjuangan kita ni adakah kita berjuang kerana kita nak jadi calon, lepas tu bila tak dapat jadi calon kita rasa apa ni kita marah dan sebagainya kan? Mm -hmm. Itu tak sepatutnya tidaklah uh, timbul ya yes, uh, sikap Sala. yang mm -hmm. sebegitu rupa. Sepatutnya kita ada satu sikap uh, Pilihan raya umum ini satu pilihan raya yang cukup besar yang cukup penting kita berpotensi untuk uh, apa ni menjatuhkan amnu Barisan Nasional, mm -hmm. kita nak amanah itu mm -hmm. berada di dalam posisi yang strategik di mana kita boleh uh, bertapak uh -huh. ya dan bersama dengan uh, pembangkang supaya bila UMNO Barisan Nasional uh -huh. tu uh, dijatuhkan kita boleh bina kekuatan kita uh, kerana kita dah bersama uh -huh. dengan kerajaan yang dibentuk dan sebagainya dan uh, kalau kita boleh uh, buat itu maka masa masa depan uh, jauh lebih cerah ya uh -huh. bagi amanah uh -huh. kerana ianya parti baru maka uh -huh. ramai dalam masyarakat tak mengenalinya. Ya, kita kena lah. Ya, kita nak banding dengan DAP yang dah lama mm -hmm. dikenali. Uh, kalau DAP tu saya rasa kalau dia tak masuk pakatan harapan dia bertanding sendiri pun dia boleh menang. Dia boleh menang. Ya, ya. Uh, yeah. kalau keadilan pun dah 20 tahun yeah. dah establish ya. Yeah. Yeah. Kalau dia pun dia nak bertanding dia pun mungkin dia boleh menang sebahagian Betul. juga kan Betul. tanpa uh, bantuan sepenuhnya Betul. daripada pakatan harapan. Mm -hmm. Oleh kerana dia dah ada kekuatan. Mm -hmm. Kita ni amanah Uh, dan juga bersatu tapi hmm. bersatu pun dia ada kekuatan oleh kerana Tun. Hmm. Uh, tapi tu pun kalau tak berganding dengan parti-parti yang lain mungkin susah juga nak menang. Yeah. Kan? Uh, tapi Amanah ni memang kita uh, kena akui lah bahawa kita ni parti baru orang tak berapa kenal walaupun pemimpin-pemimpin uh -huh. kita ramai uh -huh. dan orang kata uh, apa ni uh, bagus dah uh -huh. ber berfungsi dalam uh -huh. uh, parlimen dan sebagainya tapi masyarakat umum ya yeah, yang mana yang mengundi kita ni bukan Uh, orang yang uh, apa ni uh, terlibat ataupun minat politik, politik saja orang ya. biasa lalu kalau dia tak pernah tengok neng pun lambang uh -huh. kita dia tak berapa kenal dengan pemimpin kita kerana kita tak pernah jadi perdana menteri ataupun uh -huh. timbalan perdana menteri dan sebagainya lalu kita kena uh, memahami bahawa kita perlu membina kekuatan uh -huh. ya yeah? uh, dan ini adalah peluang yang baik bagi kita uh -huh. kerana kita diterima sebagai sebahagian daripada pakatan harapan kita boleh manfaatkan kerjasama ini <tuh> untuk me, uh, me, me, meletakkan parti kita di satu posisi yang baik <tuh> yang mana selepas pilihan raya ini uh, satu uh, apa ni uh, masa depan yang jauh lebih cemerlang <tuh> ya uh, tapi kalau kita dah uh, semua kecewa tak apa ni marah give up uh, tengok <tuh> kerusi pun tak banyak dia dia rasa amanah ni, di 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 lah inilah itulah dan sebagainya mm -hmm. uh, maka uh, bererti kita ni dah uh, cepat sangatlah kita uh, apa ni putus asa yeah. ataupun kecewa dan sebagainya. Kerana kita kita mula dengan parti baru. Yeah. Dan parti baru ni dah banyak dah dah, dah capai mm -hmm. uh, tetapi tak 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 seperti mana yang uh, kita ingini ataupun mm -hmm. kita uh, mungkin kita rancangkan pada awalnya mm -hmm. kerana dulu kita bertiga ya yeah, uh, asalnya walaupun asal pakatan Harapan pun kita bertiga yeah. kan uh, tapi sekarang kita dah berempat lalu yeah. bila berempat tu kita terpaksa kongsi bukan saja kita keadilan pun terpaksa kongsi yeah. ramai juga yang uh, apa ni calon-calon potensi yeah. uh, di peringkat keadilan sama ada di di Johor di Perak yeah. di Kedah dan sebagainya diorang semua pun terpaksa uh, akur dengan keputusan bahawa kursi yang diorang sasarkan mm -hmm. dan dia orang dah kerja selama 5 tahun akhirnya diberi ke parti lain mm -hmm. ya yeah. so benda ni uh, perjuangan lah, proses perjuangan saya rasa lah. bukan saja di peringkat mm. pakatan harapan je ya. saya rasa yeah. di barisan nasional ha. juga berlaku kerana yeah. apabila melibatkan uh, apa ni apa, apa ni pakatan ataupun gabungan parti-parti mm. mm. untuk membentuk satu parti yeah. uh, induk Uh, barisan Nasional juga seperti yang berlaku di Bandar Toraja, yeah, yeah. uh, yang mana kursi akan dibagi pada MCA, tapi UMNO uh -huh. uh, telah lama melobi tempat itu. Yeah. Jadi benda ini perkara biasa sekali. Uh, yeah. yeah. eh? Hanya, yeah. hanya kalau kita nak supaya kita ambil semua kursi itu. Yeah kita kena buat perangai macam pas. Ah, lah. Ha, dapatlah semua lah. perangai yang pas kita boleh buat dapat semualah. <laughs> 222 pun boleh bertanding. Ah, <laughs> Tapi sekadar nak bertandinglah. Ha, soal nak menang ke kalah tak kisah kan. Eh. Ah, ha. Ah, itu tak yang tak saya nak tanya hmm. uh, soalan yang uh, saya rasa ramai orang tertanya-tanya hmm. semasa perbincangan kerusi ni, hmm. perbincangan pembahagian kerusi ni hmm. di peringkat uh, negeri mahupun di peringkat uh, nasional. Hmm. Uh, at, saya nak tanya soalan ni adakah Uh, mereka pemimpin-pemimpin yang membincangkan tu. Mereka membincangkan hanya pembagian kerusi ataupun mereka membincangkan sehingga winnable seat. Uh, maknanya hmm. winnable candidates. Maknanya hmm. kalau saya beri kepada uh, uh, kerusi ini kepada ke keadilan adakah calon keadilan itu winnable. Adakah dibincangkan sehingga ke situ ataupun hanya bincangkan amanah 10 ini 5 ini 10. Ha, bagaimana? Ya, kita bincang uh, kerusi pasal calon tu memang kita serah pada parti masing masing lah. Mm -hmm. Hanya berdasarkan kepada kerusi tu kita tengok dia punya uh, apa ni uh, sejarah sebelum ini ya yeah, uh, maka kita rasa bahawa kerusi ni kelas A, mm -hmm. uh, kelas B, kelas C mm -hmm. dan kita tentukan bahawa semua parti ada kelas A punya seat semua parti ada kelas B punya seat, oh. semua parti ada kelas C punya seat ya. dan soal winnability itu sedikit mm -hmm. sebanyak faktor calon tu memang penting tetapi yeah. dia tidak boleh dikatakan tidak memberikan sumbangan yang tertinggi Ya, mm -hmm. yang terpenting ialah bahawa masyarakat tu nakkan perubahan, mm -hmm. maka bila pakatan harapan tu dia berganding dan bergabung dan bekerjasama maka kita boleh menang. Hmm. Ha, dan calon yang di yang menang tu dia akan menang atas nama kerana dia ni daripada Pakatan Karat Harapan. Harapan. Ha, tapi kenalah apa ni calon tu kenalah ada sifat-sifat uh, yang tertentu ada tak boleh lah. Kewibawaan. Ha, kewibawaan tersebut. tak boleh lah jenis yang samseng <laughs> yang macam uh, apa ni uh, uh, the infamous Jamal uh, Tanjung Karang <laughs> Orang <laughs> takkan suka lah kan <laughs> ha, Tapi kalau kita kena ada lah Dia punya Uh, apa ni dia punya karisma dia berwatak yang tertentu insyaallah yang boleh uh, apa ni memikat uh, pengundi dan sebagainya mm -hmm. uh, tapi akhirnya uh, apa ni orang akan sokong kita oleh kerana kita ni bersama dengan pakatan harapan uh, dan bila kita bersama dengan Pak pakatan harapan maknanya mm -hmm. uh, calon yang yang daripada amanah pun dia menang oleh kerana dia dibantu oleh semua mm -hmm. calon daripada keadilan pun dia menang pun oleh kerana dia dibantu oleh semua calon daripada bersatu pun dia menang oleh kerana dia dibantu oleh semua. Ha ya, tu yang kita nak kesedaran yang uh, seperti itu supaya akhirnya bila dah menang tu hmm. uh, tak ada orang boleh kata oh aku menang atas kekuatan aku seorang. Ha Aa, betul, Aa, betul. tu yang kita tak nak tu. Ya itu selama ni itulah mm. yang uh, amanah Uh, sebut-sebutkan yeah, ya yeah. maknanya uh, kita bertanding pada pilihan raya yang lalu mm. uh, menang bukan hanya ke, bukanlah kerana parti itu, mm. itu sahaja atas lambang PAS atas lambang PAS saja uh. tapi adalah mm. kerana uh, mereka ter, uh, menyertai pakatan yeah. uh, jadi sokongan itu kerana dia bertanding Tersama. atas tiket pakatan yeah. walaupun pada masa itu dia bertanding tiket uh, logo masing-masing yeah. uh, yeah. jadi kalau, pada kali ini kita akan yeah. bertanding menggunakan logo keadilan yeah. uh, di luar sana ramai yang ialah apa desas-desus Mengatakan ya. oh kalau begitu mak maksudnya uh, dari, segi, uh, dari segi orang kata taraf hmm. sebab parti itu keadilan tu yang tinggilah jadi ah. kat mana ni taraf dia uh, eh ya. banyaklah uh, haji yang saya dengar ya ah. mana ni tak ada sebenarnya tak nampak orang nampak tu tak pakai pun logo amanah. Hmm. Jadi bagaimana Haji nak menangkis ya, bukan, perkara ini? Bukan di, sekadar logo amanah yang tak dipakai. Hmm. Logo DAP pun tak pakai. Ya. Logo Bersatu pun tak dipakai. Hmm. Ya. Uh, logo uh, logo keadilan telah dipersetujui uh, <coughs> untuk digunakan. Hmm. Oleh kerana uh, bila PPPM uh, logo Bersatu tak dapat digunakan, maka hmm. pilihan di antara keadilan dan amanah. Hmm. Dan berdasarkan kepada uh, hakikat bahawa keadilan telah ...lebih lama... Ya ...dah 20 tahun lah... Mm -hmm. ...sejak zaman reformasi yeah. 1998... Mm -hmm. uh, ...maka orang mm -hmm. kita akui lah... ...bahawa uh, orang lebih ra lebih ramai... ...yang mengenali logo keadilan tu... ...berbanding dengan logo amanah... Mm -hmm. ...kerana amanah ni hanya 2 tahun lebih... ...lalu kita mungkin logo kita ni... ...masih ramai lagi yang tak... Uh, kenal ya walaupun diorang kenal pemimpin-pemimpin kita mm -hmm. ada juga yang masih anggap bahawa pemimpin kita ni masih lagi dengan pas uh -huh. ya yeah? uh, so inilah keadaan uh, <coughs> apa ni uh, masyarakat kita yang kadang-kadang maklumat tu tak sampai mm -hmm. lalu bila dah maklumat yang seperti itu tak sampai uh, begitu lah dengan logo kita maka bila kita bincang atas dasar bukan atas dasar parti mana lebih kuat mm -hmm. tetapi atas dasar pat, logo mana yang lebih dikenali hmm. ya maka atas dasar hmm. uh, apa ni uh, keadilan hmm. dah lebih lama hmm. dah uh, terlibat dalam uh, beberapa pilihan raya hmm. uh, 1999 2004 hmm. 2008 yeah. 2013 yeah. maka dah ada empat kali, kali raya lah, kali uh, kelima masuk ni dah kali kelima hmm. amanah ni uh, tak pernah Belum lagi bagi, ya. Belum uh, dia terlibat dalam pilihan raya kecil Pilihan hari kecil hanya di kawasan yang tertentu yeah. Ya lalu kita ni nak masuk seluruh negara mm. Maka uh, logo kita ni masih lagi kita kena akui lah faktanya begitu yeah. Tak begitu dikenali mm -hmm. Lalu uh, bila dibincang mm -hmm. Maka kita semua setuju okeylah kita pakai logo keadilan yeah. Yeah. Jadi yeah. ini hanyalah strategi lah ya Ya yeah, ini strategi tidak, bukan, mm. bukan menunjukkan parti mana lebih kuat ke parti mana, mana mm -hmm. ne, Tapi mm -hmm. uh, semua nak tunjukkan kesatuan mm -hmm. Uh, kita ni dah bersatu, kita padu, mm -hmm. uh, maka kita guna pakai uh, logo kita Ini mm. di EP itu pun dia buat satu pengorbanan yang cukup besar lah. Karena yeah. logo dia lah. Kalau dalam kawasan yang dia bertanding tu, memang logo dia lah yang paling dikenali. Ya, yeah, yeah, uh, roket tu mm -hmm. dan tak pernah dia tak pakai logo dia. Betul. Ya ni kali pertama betul. dia dengan uh, rela hati dengan uh, apa ni atas uh, bukan dipaksa mm -hmm. dia buat keputusan okey kita tak pakai logo roket, mm. kita pakai logo kan setelah berpuluh tahun yeah, uh, mereka bertanding dengan ro yeah. logo roket yeah. tu eh, yang telah dikenali yeah. Yeah. Jadi saya rasa itu sangat pengorbanan yeah. cukup, besar, daripada, cukup besar daripada DAP yeah. dan uh, saya dan mungkin haji juga harapkan rakyat nampak yeah. uh, perkara itu hmm. bahawa DAP bukanlah yeah. yang kongker ataupun kontrol ya, pakatan DAP mereka ya. gelarkan ya, <laughs> apa media media jahat ni ha. menggelarkan pakatan DAP ya. sedangkan ya. DAP tidak dapat pakai logo dia ya. ha jadi dan uh, kerusi yang dia bertanding pun selepas uh, warisan uh, timbul hmm. di muncul Sabah. di Sabah hmm maka logo apa ni uh, uh, kerusi DAP pun banyak dia terpaksa uh, korbankan Kurbankan. dan uh, hmm. kalau tak silap saya sekarang ni tak sampai 50 bodoh. Hmm. Uh, asalnya kita kata 51. Yeah. Hmm. Sekarang ni saya rasa lebih kurang dalam 40 lebih je. Hmm. 45 ke 46 ke begitu ya. Yeah? Hmm. So dia pun korbankan uh, kerusi-kerusi parlimen hmm. untuk demi nak menentukan bahawa pakatan harapan tu hmm. uh, mantap hmm. dan boleh menjatuhkan UMNO Barisan Nasional kerana nak kena selamatkan negara kita. Betul. Betul. Yeah. Okey. Ya, kita pergi ke soalan uh, daripada penonton. Ya. Yeah. Uh, daripada Encik Rahman Soleh Saya nak tanya, berapa hmm. jumlah kerusi amanah di Selangor? Yeah. Uh, hidup uh. pakatan, hidup amanah. <laughs> Rabu. Okey. Okay. Saya Baik. teruskan yeah. semua soalan ya. Uh, daripada Fazlizan Osman. Saya nak tanya, kalau undi awal boleh diumum terus malam 5 Mei, terus kepada rakyat atau tidak? Oh dia ada soalan hmm. apa boleh tidak uh, terus diumumkan jangan hmm. dikumpul dan dicampur dengan undi sembilan Mei. Hmm. Kemudian daripada Nik Amir hmm Brim naik. Oh minta YB ulas sikit pasal Brim. Naik banyak nanti orang sokong BN. <laughs> uh, jadi ada tiga soalan yang minta. Okay. Haji yang uh, pertama ya. uh, saudara Rahman hmm. uh, amanah telah diamanahkan hmm. uh, sebanyak 10 kerusi Don dan 5 kerusi parlimen. Di Selangor, hmm. ya. Mungkin hmm. uh, ada yang kata uh, di Selangor ni uh, keadilan dapat banyak kursi. Ya. Uh, kita kena akui lah, ya. uh, dia dapat uh, banyak uh, kursi hmm. di Selangor. Hmm. Dan di antara sebab kenapa dia dapat banyak kursi itu ialah kerana Selangor ni dah ada kerajaan hmm. yang dipimpin oleh keadilan, ya. ya. Tetapi di negeri-negeri yang lain, dia pun terpaksa berkorban. Mm -hmm. ya? Selalu kalau macam dulu di Johor, kalau tak silap saya, dia bertanding sampai 20 lebih mm -hmm. kerusi don. Tapi sekarang ini dia hanya bertanding lebih kurang dalam 12. Mm -hmm. ya? Kalau tak silap saya lah, yadah, yadah. ingatan saya. Ya? Banyak yang dia terpaksa korbankan. Mm -hmm. Begitu juga dengan kerusi uh, parlimen. Ya? Mm -hmm. So uh, Kita janganlah lihat hanya di Selangor yeah. uh, kerana di Selangor ini adalah alasannya kenapa keadilan uh, tuntut supaya dia diberi lebih kerusi hmm. ya dan sebenarnya bukan dia dapat lebih pun dia pertahankan jumlah yang dia bertanding pada 2013 iaitu 21 ya hmm. amanah pula uh, oleh kerana kita ambil kerusi-kerusi pas ya. yang dulu pas bertanding 20 ya. sekarang ni kita dapat separuh daripada jumlah itu hmm. ya kerana kerana kita bagi kepada kita bagi sebahagian yang lain kepada Bersatu hmm. ya uh, Itulah hmm. yang uh, keadaannya hmm. Yang mana uh, ya, sama ada kita rasa uh, Puas hati ke tak puas hati ke Itu hmm. uh, kita letak ke tepi hmm. ya, Biar sekarang ni kita tumpu kepada Cabaran yang ada di hadapan kita sekarang ya. ni ya, Ni la lagi besar Daripada kita nak bergaduh tentang ya. kerusi lah Kita nak rasa tak puas hati dengan jumlah lah apalah. Sekarang ni jumlah yang diamanahkan hmm. pada kita Tentukan kita menang semua Betul. Ya Dan kita hadapi uh, UMNO Barisan Nasional dan kita tentukan bahawa dia kalah. Ya, bukan sekadar di Selangor tetapi di peringkat Putrajaya. Ya. ya. Itu yang penting ya. Okay, soalan kedua. Okay, yang kedua, uh, undi awal ni memang uh, dia akan diumumkan uh, uh, bersama dia akan di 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 dikira dan diumumkan pada hari yang sama. Uh, dan bagi kita pun ianya merupakan satu uh, apa ni uh, perkara yang uh, bagus juga bagi kita kerana kadang-kadang -kala, uh, kalau dia undi diumumkan Uh, awal ianya boleh Mempengaruhi pengundi-pengundi hmm. yang lain hmm. Yang pengundi yang belum belum mengundi lagi <coughs> Kalau awal-awal lagi dia nampak Oh ni BN dah banyak dah menang kan hmm. masa hmm. undi awal kan hmm. uh, Maka dia rasa alahai harapan kita Secara psikologinya uh, lah. psikologi hmm. lah yeah, uh, Tak payahlah kalau mengundi kalah lah hmm. yeah, Dan sebagainya Lalu hmm. kita pun uh, setujulah Kalau dia nak buat uh, Diumumkan <coughs> biar umumkan pada uh, Hari sembilan hari bulan hmm. Itu uh, sekali Uh, supaya ianya tidak mempengaruhi uh, trend pengundian mm -hmm. yang dilakukan oleh uh, uh, pihak lain ya uh, tapi sebenarnya tak ada masalah temui. pun dia tetap benda yang sama cuma diumumkan yeah. kemudian saja yeah, yeah. Uh, so so ini soalan ini yang, yang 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 ketiga, ketiga. soal Brim naik ya yeah, mm -hmm. boleh naik untuk pilihan raya dia boleh naiklah nak hadapi pilihan raya ni kan mm -hmm. uh, tapi bila dah naik dia beri mm -hmm. Uh, dia beri dengan tangan uh, kanan dia ambil balik dengan tangan kiri ya yeah, so benda ni kita kena fahamlah ya yeah. uh, ni semua mainan politik yang dilakukan oleh Ahli Barisan hmm. Nasional dia memang bagi dia uh, apa ni uh, keadaan ekonomi negara Malaysia ni cukup baik harga barang semua Uh, yang orang komplain kata tinggi Dia kata uh, Dekat Afrika lagi tinggi ke Dekat mana <laughs> lagi tinggi lah Apalah Bagi dia semua tak ada masalah lah, lah semua tak ada masalah murah lah murah lagi tu Ni tak ada masalah Dia semua ni persepsi <laughs> Dan propaganda pembagang hmm, lah kan hmm, uh, So bagi bagi saya uh, Soal dia beri uh, BRIM tu Dia beri lebih uh, Kerana ianya memang adalah sebagai uh, umpan, uh, pilihan gula -gula, uh, umpan pilihan raya Gula-gula Gula-gula dan umpan hmm. Pilihan raya untuk nak dapatkan undi bagi hmm mari saya nasihatkan terima kasih yeah. Haji. Jadi uh, balik kembali kepada uh, soalan mm. saya. Mm. Uh, baru saya rasa hari ini atau semalam ya. Yeah. Uh, pengarah pilihan raya uh, Selangor Bip yeah. uh, Biro Pilihan Raya Selangor, Cikgu Jaafar yeah. mengumumkan perletakan jawatan. Ya. Yeah. Bukan sahaja sebagai uh, pengarah pilihan raya sebagai ahli amanah. Ya. Yeah. Ah kenapa? <laughs> uh, baik baik. Saya pun uh, bila terkejutlah bila saya dapat maklumat itu, uh -huh. uh, telefon dia dia pun uh, kata dia apa ni uh -huh. uh, tengah uh, tak nak bincang panjang, dia minta uh, beri tempo sikit uh, dan uh, saya dah mintaklah uh -huh. untuk nak berjumpa dengan dia ya. So, saya pun terkejut dan sekiranya benarlah dia nak keluar daripada amanah uh -huh. dan uh, letak semua jawatan dan sebagainya memang bagi kita ianya satu kerugian besarlah. Kerana kita pun saya pun sendiri pun dah kenal dengan dia dah a uh, lebih 20 tahun ya yeah. uh, semenjak saya duduk di Taman Seri Andalas dulu zaman reformasi dulu mm. uh, dia pun begitu apa ni mm. walaupun dia masih bekerja sebagai seorang guru mm. tapi dia begitu aktiflah dalam usaha untuk uh, bersama dengan uh, apa ni uh, golongan reformis mm. uh, membawa uh, kemenangan bagi eh uh, apa ni pak rakyat lah ataupun barisan alternatif bagi itu mm -hmm. uh, dan uh, sebab kenapa dia uh, letak jawatan pun saya masih tak boleh nak komen lah kerana eh mm -hmm. uh, apa ni tak tak jumpa Mereka dengan jumpa dia ya, uh, lagi. Uh -huh. uh, mungkin dia tak puas hati kerana mm. kita dapat kursi terlalu sikit yeah. uh, mungkin dia rasa kita sepatutnya kita dapat lebih mm. uh, mungkin dia tak puas hati dengan calon-calon uh, yang telah ditetapkan mungkin dia rasa patut orang lain yang jadi calon mm -hmm. saya pun tak tahulah ya tapi mm. uh, saya merasakan bahawa uh, kes uh, dia sekiranya benar, mm -hmm. uh, kita hormatlah dia punya keputusan, mm -hmm. kita pun akui dia punya jasa mm -hmm. uh, dan kita pun uh, amat menghargailah uh, khidmat yang dia telah berikan. Mm -hmm. uh, dan uh, kita harap bahawa insyaAllah dia akan uh, uh, tukar pikirannya dia lah uh, supaya dia akan bersama balik lah mm -hmm. kerana kita dah, saya rasa kita dah dekat ambang kemenangan ni. Ya betul. Ya, mm -hmm. uh, dan amat... Uh, Uh, rugilah bagi diri dia hmm, sekali hmm. kalau dia akan diingati sebagai hmm. seorang hmm. yang uh, pada ambang kemenangan itu tiba-tiba dia tarik diri daripada uh, perjuangan hmm. itu kan uh, so kita tak naklah uh, sebegitu tu yeah. kerana dia telah banyak uh, berjasa dan telah banyak berkorban yeah. ya uh, bagi ahli-ahli amanah uh, kes, uh, secara keseluruhannya kita harap uh, benda ni pun janganlah uh, menjadi sebagai satu perkara yang menyebabkan kita ni pun Uh, teragak-agak, lemah semangat dan sebagainya hmm. perkara ni kita uh, rasa sedih, kita rasa kehilangan tetapi kita terus dengan kerja kita, kita dan perjuangan kita hmm. dan uh, tugasan yang uh, kita kena laksanakan, hmm. saya hmm. Uh, yakin walaupun dia dah uh, Cikgu Yafa tu dah keluar, hmm. tapi insyaAllah uh, dia akan bersama kembali hmm. saya juga uh, personally memang banyak kali berjumpa, be bekerja dengan Cikgu Yafa, hmm. jadi harapan orang-orang seperti kami ini, uh, harap dia berfikir dan tukarlah ha. uh, tukar fikiran dan kita ya. harapkan dia ya. dapat menyertai ya. di ambang kemenangan ini, ya. dia dapat menyertai kembali hmm. dan sama-sama meraihkan, merayakan kemenangan kita ya, pula ya okey uh, ya. jadi uh, soalan seterusnya ya. haji ya hmm untuk kita uh, ke Putrajaya kali ini mm -hmm. uh, yang yang kita semua dah rasakan seperti dah terlalu dekat, ya dah terlalu dekat inilah ini kali lah eh ya, ini kali lah ya, peluang Allah. kita hmm. jadi ura-ura uh, kata uh, Anwar akan di, dibebaskan tu uh, itu macam mana betul ke ataupun bulan 6 ya dibebaskan ya, jadi ya, ya. Hmm. Uh, kalau kita menang tu akan lepaskan jawatan kepada Anwar seperti yang di, di hmm. direncanakan tu. Hmm. Hanya uh, sebelum Anwar boleh kalau hmm. kalau sekiranya dia dibebaskan pada bulan 6 sekalipun. Hmm. Kerana bulan 6 itu adalah berdasarkan kepada hmm. uh, amalan biasa oh. di mana 30% hmm. daripada tempoh uh, masa tahanan itu akan dikurangkan. Ah, sekiranya cuti lah tidak, cuti. Uh, ambil ah, ah. cuti. ambil kira cuti, ambil kira berakhlak baik dan sebagainya ah, maka okay. dia dia akan bu, apa ni dia akan kurangkanlah mm -hmm. uh, tapi uh, ianya tidak terjamin ya ah. tak semestinya begitu ya uh, ianya bukan satu perkara yang semestinya automatik mm -hmm. okay. uh, namun demikian kalau dia di dia dibebaskan pada bulan 6 sekalipun mm -hmm. tidak bererti bahawa dia boleh terus uh, mengambil alih daripada oh. uh, jawatan tun. pasal uh, dia perlu mendapat pengampunan Mm -hmm. Kerana bila keluar daripada tahanan Dia tak boleh bergiat dalam politik selama 5 tahun Oh 5 tahun yeah, So mm -hmm. ini merupakan satu perkara yang Kerajaan yang mm -hmm. baru mm -hmm. uh, akan usahakan Tetapi akhirnya kata putus mm -hmm. Adalah di tangan uh, Agong Sri, yang yang agung sendiri Yang diputus agung Lalu uh, kalau kita dia dibebaskan uh, Tun sebagai Perdana Menteri Kita buat uh, surat, minta mohon Supaya diberikan pengampunan dan sebagainya dan sekiranya akhirnya dipersetujui mm -hmm. maka uh, perlu juga diadakan pilihan raya jelah untuk dia kan? mm -hmm. uh, Kalau dia kena bertanding maka ianya bukan satu perkara yang uh, immediate ya yep. yeah. nak nak bubar ada kena letak jawatan mm -hmm. uh, kosongkan kursi parlimen lepas tu dia kena masuk bertanding balik yeah. uh, dan sebagainya lalu ianya mm -hmm. akan memakan masa juga. kerana hmm. saya bertanya ini kerana rakyat tertunggu-tunggu gabungan hmm. uh, kedua-dua hmm, ini okay. kembali eh? ya yeah. jadi InsyaAllah. seperti mana yang yang pernah Uh, apa ni Anwar uh, berada bersama dengan Tun sebagai timbalan perdana yeah. menteri pada ketika itu yeah. mereka uh, antara faktor-faktor uh, sokongan uh, pakej taraf bertambah adalah itu mm, yeah, adalah betul. Uh, bahawa betul. kemungkinan yeah. uh, Anwar Gak Ibrahim akan uh, Dato Sri Anwar Ibrahim akan di di kembali menjadi uh, yeah. perdana menteri, timbalan perdana menteri atau perdana menteri kelak yeah. okey jadi baru-baru uh, ni mm. mungkin dalam 2 3 hari ni Uh, terdapat berita mengatakan hmm. yang menimbulkan kemarahan rakyat sangat-sangat ni. Saya rasa Ia. bukan saja orang pakatan penyokong pakatan harapan, hmm. orang penyokong Bersia nasional juga marah ni hmm. mengenai GST ni. Oh. Ha hmm. GST kita semua membayar GST tak kira hmm. uh, miskin, tak kira tua, tak kira hmm. muda. Hmm. Kita bayar GST, tiba-tiba hmm. ada pula Uh, syarikat yang dikecualikan dari membayar GST dan syarikat itu adalah syarikat luar, yeah. syarikat daripada negara China. Yeah, yeah. Jadi apa hmm. semua ni? Apakah uh, uh, kita dianak tirikan ataupun tetapi uh, menurut kepada uh, pihak kastam hmm. uh, pengecualian itu diberikan kerana ia adalah uh, syarikat projek milik kerajaan. Jadi milik kerajaan untuk kepentingan rakyat. Yeah, Adakah yeah, ini yeah. adil kepada Haji Khalid? Dia ha, yeah. uh, bukan kita di anak tirikan tetapi syarikat Cina itu di anak emas kan. <laughs> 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 kerana okay. banyak uh, bukan sekadar hmm. GST ya dia uh -huh. banyak dia di diberi uh, apa ni uh, kelebihan ya iaitu dia boleh bawa pekerja semua pekerja daripada uh, tan, apa ni tanah besar China hmm. dia ambil orang Cina yang datang untuk bekerja di sini atas mm -hmm. alasan bahawa semua apa ni buku-buku uh, manual panduan untuk men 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 menggunakan jentera mereka dan supaya semua dalam bahasa mandarin atau dalam bahasa Cina, Cina. maka dia perlukan pekerja-pekerja daripada oh. uh, negara China ya okay. uh, ni tak pernah berlakulah uh, di dalam uh, negara uh, kita yang hmm. mana selama ini, dasar kita ialah kita nak transfer of teknologi kita nak uh, apa ni uh, perpindahan kemahiran, pengalaman lalu semua syarikat asing kalau dia dapat projek dia mesti tentukan mm -hmm. uh, apa ni jumlah pekerja tempatan itu diberikan keutamaan ya yeah. yeah, dan kadang-kadang ditetapkan uh, lebih daripada 50% kadang-kadang 70% kadang-kadang paling kurang paling lekihlah mm -hmm. 30% mm -hmm. ya uh, tu untuk kerja-kerja yang highly specialized lah yang memerlukan kepakaran yang mana mungkin Uh, orang kita tak ada Ayah. tapi kalau sekadar untuk nak bina uh, kereta api angkat batu uh, angkat eh. batulah pasang anu dan sebagainya hmm. saya rasa tidak ada uh, masalah. Lalu ini satu uh, layanan uh, yang uh, terlalu istimewa ya yeah? dan bertambah pula yang seperti mana yang disebutkan tadi soal diberikan uh, kebebasan ataupun uh, kedudukan bebas GST hmm. dilepaskan daripada pembayaran GST ya yeah? hmm. dan uh, hujah yang diberikan hmm. ialah kerana ianya projek kerajaan, milik kerajaan. Eh, semua projek-projek bina sekolah lah, bina hospital lah, semua milik kerajaan. Mm -hmm. Tapi kontraktor-kontraktor Melayu, kontraktor-kontraktor mm -hmm. uh, Malaysia yang bina sekolah ke, bina hospital ke, bina uh, semua milik kerajaan. Mm -hmm. eh, tak ada pula diberikan uh, keadaan bebas daripada uh, bayaran GST. Mm -hmm. uh, bila kita buat begini, maka akhirnya projek ini kita tanya apa yang kita manfaat projek hmm. ini kepada uh, rakyat Malaysia. Ya dari segi hmm. uh, uh, pekerjaan tak ada. Uh, dari segi uh, bertambahnya kemahiran tak ada. Hmm. Dari segi dia boleh jual uh, dapat keuntungan jual bahan kepada syarikat hmm. itu pun tak ada kerana uh, syarikat Cina ni dia akan bawa semua barang daripada negara China sampai ke tahap dikatakan ber nak beras untuk nak buat makanan untuk pekerja dia pun dia dia bawa daripada negara hmm. China maka dia menghasilkan projek ini menghasilkan demand hmm. ataupun permintaan hmm. untuk barang-barang di negeri China hmm. ha, dan dia untung daripada situ dari sudut itu kita hmm. tak dapat apa-apa lepas tu GST pun tak dibayar pekerja pun daripada China dalam hmm. apa yang kita dapat ya kita tak dapat apa-apa kecuali hutang hutang kita tapi pinjam kita dapat, duit dia dapat tapi tu ya kita pinjam duit dia <laughs> Lepas tu kita bayar dia, ya maka projek itu pun dia pun dapat, ya lalu apa yang kita dapat kita dapat utang, ya kita dapat lah, <tuk> okay, tapi itu tetapi dengan uh, satu uh, kaedah yang langsung tidak mendatangkan manfaat-manfaat uh, sampingan kepada rakyat Malaysia, ya uh, dari sudut uh, projeknya, dari sudut <tuk> Uh, pekerjaannya... Dari sudut perniagaan... Hmm. Uh, kalau paling kurang lah, Kalau syarikat Malaysia tu... Yang jual batu... Boleh jual pada syarikat ini... Jual besi... Hmm. Boleh jual pada syarikat ini... Jual air... Boleh jual pada syarikat ini... Yang, mak yang bekalkan hmm. makanan... Boleh jual pada syarikat ini... Itu adalah ada, juga... Sekurang-kurangnya adalah... Ha, ini hmm. langsung tak ada... Dia punya... Spin-off... Dia hmm. ekonomi... Eh, punya spin-off... Ataupun... Uh, keuntungan ekonomi... Hmm. Uh, secara sampingan hmm. Kepada peniaga-peniaga tempatan... Langsung tak ada apa-apa... Hmm. Tapi makanan. menurut... Uh, Yeah. pengiraan daripada pihak custom mm -hmm. uh, ataupun perkiraan tu kalau dikenakan GST daripada 55 bilion tu dia akan naik kos dia akan naik jadi RM58 bilion iaitu 3% mm. uh, 6% 6% GST jadi 58 lebih bilion mm -hmm. dan 58 lebih bilion tu adalah pinjaman jadi interest pun akan naik banyak mm. uh, jadi alasan mereka kalau uh, dah dah 55 bilion pinjaman tu kena GST, kena interest akan menjadi lebih maknanya bebanan tu akan menjadi lebih. Itu alasan yeah. mereka. Jadi yeah. untuk mengurangkan uh, in, uh, bayaran interest pinjaman tu jadi tidak dikenakan GST. Yeah. Ha, itu, yang, itu yang itu alasan yang alasan mereka berikan. Tu kenapa uh -huh. bila dia tenderkan projek ini uh -huh. dia, dia tidak suruh ambil kira GST daripada asal? yang bila diberikan jumlah yang sebanyak dan ambil pinjaman sebanyak 55 bilion itu uh -huh. uh, pada asalnya uh, kenapa tidak dimasukkan sekali perkiraan GST itu dan uh -huh. kita difahamkan bahawa sebenarnya projek uh, pembinaan itu hanya uh -huh. lebih kurang dalam 36 bilion saja. Mm -hmm. Ya dan memang ada surat-menyurat yang membuktikan begitu. Bahawa yeah, oh, projek itu hanya lebih kurang dalam 36 bilion tapi yang kita pinjam sampai 55 bilion tu siapa yang suruh? <laughs> ya, ha uh, inilah yang menjadi tanda tanya kan. Mm. Uh, so saya rasa uh, itu ni semua alasan lah. Kalau kita nak kira uh, apa ni uh, semua kos harga akan naik oleh kerana adanya GST, mm. maka ianya hujah yang Uh, ada hubung kait dengan semua pihak. Lalu <laughs> kalau kontraktor tempatan dia terpaksa tanggung bayaran GST itu hmm. yang makan sikit daripada keuntungan dia, hmm. oleh kerana dia bayar GST, maka mungkin dia dulu dia ada keuntungan 20% sekarang ni dah jadi 14%. Kenapa pula yang syarikat dari China ni dia ter hmm. dia boleh boleh dapat uh, keuntungan yang maksimum mm -hmm. kan uh, sudah pasti harga yang 50 bilion tu mm -hmm. ataupun 55 bilion ataupun 36 bilion tu dah ada keuntungan dia Betul. dan sudah pasti keuntungan tu lebih daripada 6% ya yeah. yeah? uh, maka apa masalahnya kalau dia terpaksa bayar uh, 6% GST kalau syarikat lain semua boleh kenapa syarikat dia tak boleh dan bukan sahaja syarikat tempatan syarikat mm. antarabangsa yang lain yang daripada Germany ke Yang daripada Jepun ke Yang daripada Korea ke mm -hmm. Kalau dia terlibat dalam projek-projek tempatan Dia kena bayar GST juga Sama juga ya, eh? Sama juga Lalu apa Apakah kesemuaan uh, China? China Adakah China ini telah uh, mamp apa ini, Dapat uh, Satu kuasa ke atas Menguasai mm -hmm. uh, Pihak uh, Penentu dasar mm -hmm. Di negara Malaysia ini Sehingga memberikan uh, Layanan mm -hmm. Yang istimewa Anak emas pada negara China dan syarikat-syarikat negara China, mm -hmm. uh, sedangkan yang uh, lokal yang daripada negara yang lain dan sebagainya, semua tak diberikan layanan mm. seperti ini. Jadi alasan yang mereka berikan tu sangat kata sangat tak logik ya, sangat kebudak-budakan ya. ya. seperti nak melepaskan diri yang telah kata telah kantoi lah. Ya. Ya. Dia saya rasa hmm. hakikatnya ialah kerana apa ni, Najib amat amat memerlukan bantuan kewangan daripada hmm. negara China dan hanya negara China yang ada duit yang boleh membantu dia kerana nak ambil hutang lagi nak bayar hutang lama... Hmm. dan oleh kerana itu... apa saja yang negeri China minta... dia beri. Dan inilah hmm. yang dikatakan... Uh, digadaikan... Uh, kedaulatan negara. Hmm. Ya, dan maruah negara. Hanya hmm. kerana manusia seorang ini... iaitu Perdana Menteri Malaysia ini... Hmm. dia telah menghasilkan hutang negara yang begitu tinggi... sehingga dia amat sangat terdesak... Hmm. dan tak ada orang lagi yang sanggup beri pinjaman... Tapi negara China yang seko, inilah yang menjadikan dia terpaksa setuju saja dengan apa saja yang di, dipi, diminta oleh. Uh... Jadi memang betul lah ya, jika bahawa negara bakal tergadai lah kalau sekiranya kita benarkan uh, barisan nasional pimpinan uh, PM hmm. kita sekarang ini memerintah lagi eh. ya. Yeah. Jadi kalau kita akan tergadai, maka uh, saya tidak nampak alasan uh, yang, yang alasan lagi bahawa Rakyat kena pilih mereka lagi Tidak nampak yeah. alasan Dengan begitu banyak skandal-skandal yang telah kita dedahkan yeah. Yang bukan sahaja kita dedahkan Memang dia adalah fakta yeah, Dia betul. fakta dan Tapi uh, dia, hmm. dah, nak kena dengar juga jawapan uh, Menteri UMNO terhadap uh, Apa yang uh, Saudara Ashraf sebut Dia mm -hmm. kata Uh, bukan dia boleh bawa tanah tu balik Cina, dia kata. Uh, so, kalau dia jual semua jadi milik Cina pun... ianya tetap uh, di tanah Melayu tapi dah milik Cina lah. Cina bukan Cina Malaysia, Cina Komunik. Hmm. Uh, bukan dia orang boleh bawa tanah tu balik ke negara Cina. Uh, kalau dia orang beli pun, tanah tu masih kita punya, dia kata. Hmm. Pasal, uh, masih sinilah tapi bukan bawah milik kita. Inilah menunjukkan uh, tahap... Uh, ...apa nak katakan... Hmm. <laughs> uh, uh, err <kebijaksanaan. laughs> yeah. yeah. Yalah. Okay. Kalau begitu maknanya uh, apa ni uh, pendudukan Israel di Palestin tak apalah oh, tak tanah lah. tetap tetap ah, di situ so, kan. lah. Aduh. Dan bila kita dijajah oleh British dulu hmm, pun tak apalah tak apa. Tan tanah masih di sini. <laughs> Saya rasa memang uh, mereka sudah mati hujah ha jika yeah. dia memang yeah. tidak ada hujah lagi hmm. kerana telah uh, apa ni fakta tu telah uh. apa orang kata menceritakan sendiri eh. ya yeah. tak perlu kita nak ulas lagi sebenarnya. Okey jadi kita ada soalan lagi daripada yeah. penonton kita. Yeah. Daripada Mustaqim Kamal, soalan saya, tiada hmm. ke pimpinan buat ziarah pada Sheikh Ujafa Kota Raja hmm. sebelum ada pihak musuh yang ambil peluang jumpa beliau. Apa komen YB? Adakah usah ke arah ziarah itu? Apa komen Tuan Khalid berkaitan kenyataan PAS? <laughs> malaikat akan bantu mengundi. Betul-betul uh. nak suruh malaikat buat urusan manusia <laughs> Okey, kita pergi yang soalan kedua. Uh, tolong ke bawah eh? uh. <laughs> Daripada Abdul Rosdi. YB, apa kaedah yang Pakatan Harapan buat untuk menghalang atau menyingkir sebarang salah laku atau penipuan semasa hari mengundi nanti? Bukan apa, takut nanti dari menang tiba-tiba kalah kerana tipu ialah pihak tertentu. Silakan. Yang pertama ini, saya difahamkan bahawa sebenarnya Cikgu Jafar dah pun bertemu sebelum ini dengan Presiden Amanah. Saya difahamkanlah. Ya. Bahawa mereka telah ke Pulau Ketam bersama hmm. ya dan ini uh, uh, presiden telah uh, sepanjang uh, sepanjang harilah bersama dengan uh, cikgu, cikgu Jafar tapi hmm. saya saya tak tahulah tu semua apa yang saya dimaklumkan ya tapi hmm. cikgu Jafar kata tak ada jumpa uh, tapi pada masa hmm. yang sama dia kata dia dia tahu ya uh, saya pun tak tak fahamlah apa yang sebenarnya masalah dia so saya tak nak komen banyak hmm. Hmm. Uh, saya rasa biar saya jumpa dia sendiri memang hmm. saya pun dah telefon dia dan sebagainya tapi dan, dan dia dia pun kata dia sangguplah nak jumpa hanya uh, belum tentukan uh, masa dan uh, tarikh lagi. Hmm. So, bagi tempo bertenang dululah. Tempoh bertenang. Biar dia bertenang dulu hmm. kita pun tak tahu apa yang menyebabkan uh, mungkin ada orang kata sesuatu, hmm. mungkin ada. Ya bila kalau bila orang dah tak apa ni dah dah tak tak tercapai apa yang diinginkan a mm -hmm. uh, lepas tu ditemplak pula dengan mm -hmm. uh, alah awak ni memang tak layaklah puan dah lah mm -hmm. dia kan yeah, mungkin lah kita pun tak tahu kan yeah. apa yang yang berlaku eh yeah, yeah. uh, tu yang saya nak uh, apa ni nak nak cari dia masalah layak tak layak tu sebenarnya uh, pimpinan uh, amanah ni ramai lah layak mm -hmm. dia yang keluar daripada uh, pas masuk amanah ni memang semua di, di kalangan pemimpin-pemimpin yang dah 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 kira dah masak lah dengan perjuangan hmm. ni hmm. Dan mereka uh, layak Tapi masalahnya lah, kursi, Jumlah kursi <laughs> yang diberikan tu uh, Oleh kerana kita kongsi empat tu dah, dah uh, tak seperti Mana yang kita uh, rancang pada Peringkat awalnya hmm. eh. okay. uh, Soal uh, kenyataan hmm. pas Malekat akan, akan buat bantu Mengundi ni <laughs> Uh, saya pun... Uh, terkejut lah... Ya. Dia kata... Turun dengan dia... Akan bawa IC... Kan. Uh, dia pula... Ha, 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 uh, susah... Apa ni... Ambil tangan... Mungkin dia boleh... Uh, kata... Oh... Apa ni... Uh, kata hundi tu akan... Berubah lah... Walaupun pangkah BN... Tapi tiba-tiba pangkah... Malaikat ubah, uh, uh, ya. Bulan... Ya, dengan sendirinya... Allah tukarkan dengan... Anu, masuk dalam peti tu... Tiba-tiba semua keluar bulan... Mm. Uh, anulah, ini sampai kata... Malaikat nak turun mengundi... Dan sebagainya... Aku pun... Malah nak komen <laughs> ya, tapi saya rasa uh, bila kita ni melakukan sesuatu mm -hmm. uh, kita kena bersungguh-sungguh ya dan uh, soal bantuan uh, yang raib daripada Allah taala mm -hmm. uh, itu terpulang pada Allah ya uh, bukan kita kata oh Allah akan akan buat macam itu mana kita nak tahu kan uh, sama ada Allah akan bantu dalam bentuk itu ataupun mm -hmm. bentuk lain ataupun sebagainya mm -hmm. uh, uh, tapi yang kita usahakan dan mm -hmm. kita rancang ikut kekuatan kita dan uh, kemampuan kita mm -hmm. jangan kita merancang untuk Allah pula ya, oh benar. ni uh, saya anu Allah akan hantar malaikat banyak kita pula rancang untuk Allah <laughs> ya tu bukan tugas kita yeah. ya macam kita nak hukum orang ni apa ni bukan Islam lah, kafir lah apa lah eh, dan semua itu pun bukan bukan dia takkan masuk syurga lah apa bukan tugas kita mm -hmm. biar kita buat kerja kita mm -hmm. ya dan apa yang Allah nak beri nak bantu hasil daripada usaha yang kita buat bersungguh-sungguh berdasarkan kepada kemampuan dan kekuatan yang kita ada mm -hmm. uh, tu tertumpu pada Allah lah. Uh, tapi mm -hmm. janganlah oh kita pergi apa uh, ni mengundi uh, kita akan menang kerana Allah akan hantar malaikat. Mana awak tahu? Ya Allah ni yang pernah saya dengar ya pernah saya dengar. Uh, haji Hadi Aha. ya dalam satu muktama. Bila kita cakap hmm. pasal strategi ni semua semua, orang cakap oh apa ni tak payah nak sebut tentang strategi lah, pakai akal lah, mm -hmm. ya uh, biar kita, anu uh, Allah akan uh, berikan kemenangan lah apa, haji-haji uh, pun akan kata oh ini hmm. sikapnya macam ni, bukan kita ni nak jadi hamba abdi Allah, mm -hmm. kita nak Allah jadi hamba abdi kita, <laughs> ha, Allah buat kerja untuk kita, sedangkan oh. kerja kita, mm -hmm. kita kena buat lah. Ya Allah nak bantu dan sebagainya tu Hak Allah lah kan Ya betul ha, Ni kita yang ni tak nak buat kerja Nak senang-senang je nak Uh, malaikat Allah akan hantar hmm. untuk undi bagi banyak Saya pada mereka uh, orang yang bercakap ha, ni, iya. cadangan saya lah pada uh, apa ni si penutur uh, malaikat akan bantu ni, saya saya cadangkan pada dia kalau dia nak makan nasi doa je. So dia. malaikat suapkan dalam mulut dia. Jangan pergi ambil nasi ya. tu, jangan pergi ke meja, duduk doa suruh malaikat datang. Ya. ataupun ha. biar Allah beri yang kita kenyang. Betul kenyang ha. Betul tu tidak kenyang pun tak payah. Yeah. Yeah. Itu itu adalah uh, kuasa Allah ha, tetapi yelah. Allah tidak suruh kita yeah. buat begitu ya. Ha. Okey. Betul, ha. betul, okay. betul. Haji, okay. yang soalan yang seterusnya Kaedah so, uh, yang uh, Untuk uh, menghalang penipuan ya, Penipuan ni kita kena Latih orang-orang kita lah Itu yang kita sedang usaha. Inilah yang dikatakan usaha mm -hmm. ya, Kita kena buat lah Kita tak boleh lah kata Oh Allah akan halal <laughs> nah, Senang lah So kita kena Ada latihan mm -hmm. untuk pacar Kita kena ada latihan untuk uh, apa ni Wakil calon Kita kena ada uh, Latihan untuk <coughs> Kita punya perayu undi mm -hmm. Kita punya petugas-petugas yeah. Dan sebagainya Supaya semua orang faham Uh, peraturan semua faham undang-undang mm -hmm. uh, supaya bila ada usaha nak menipu tu semua faham bahawa uh, benda ni tak boleh buat begitu. Mm -hmm. Sebagai contohlah dia tak nak beri borang 14 tu. Mm -hmm. uh, tapi kita semua kena faham uh, pacar kita semua kena faham bahawa mm -hmm. borang 14 tu mesti diberi dan mesti ditandatangani tangan ni mm -hmm. oleh uh, dia punya pegawai uh, apa ni uh, tempat uh, ketua, kira mengundi ya. dia uh, bilik mengundi tu. Uh -huh. Dia kena isikan borang tu mm. dia kena sign Aa, bersama dengan wakil parti-parti yang lain. Mm -hmm. Ya yeah, so ni peraturan dan undang-undang. kita kena latih orang, -orang kita mm -hmm. ya untuk uh, memahami dan uh, satu lagi mungkin yang kat luar mm -hmm. dia orang kena uh, faham bahawa ada orang yang bawa IC yang uh, uh, tapi dia orang Bangla ke, mm -hmm. dia orang Indon ke, uh, kita kena tanya dia lah Kita jumpa eh, kamu ni dari mana? Mm -hmm. Kalau dia tak boleh cakap bahasa Malaysia, tengok dia orang Myanmar ke dia orang Nepal ke, mm -hmm. tapi ada IC IC pula nama apa uh, ni Abdullah Sani ke mm -hmm. Hapu ke tapi tengok orang oh, mm -hmm. Nepal kan mm -hmm. uh, dan sebagainya So kita kena faham lah benda-benda macam ni kita kena apa uh, ni kita kena tahu hak kita sebagai uh, rakyat Malaysia untuk mm -hmm. menentukan pilihan raya yang uh, bebas yang adil uh, kerana pilihan raya ni mm -hmm. sebenarnya saya nak nak, nak beritahu lah ya uh, sepatutnya apa uh, ni ianya adalah proses untuk kita nak serah kepada rakyat uh -huh. untuk buat keputusan. Uh -huh. Ya. Uh, lalu uh, kita berilah rakyat buat keputusan. Janganlah kita nak menipu ya nak nak, nak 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 rakyat dah tak nak kita tu kita terimalah. Berilah pihak lain pula. Uh -huh. Ya kerana konsepnya ialah uh -huh. kita nak serah pada rakyat, rakyat buat keputusan. Kalau rakyat undi kita alhamdulillah kita dapat uh, memerintah. Uh -huh. Kalau rakyat Pilih pihak lain... Yeah. Maka kita pun... Terimalah... Itu keputusan rakyat... Sepatutnya yeah. begitu... Yeah. Tapi ni sekarang ni... Dekat Malaysia... Ianya bukan... Uh, sebegitu... Ianya mm -hmm. merupakan satu... Pilihan raya... Di mana... Pihak yang memerintah... Yang berkuasa ni... Dia nak memaksa... Kepimpinan dia ke atas rakyat... Mm -hmm. uh, dengan berbagai-bagai cara... Penipuan... Tipu helah... Dan sebagainya... Dan ini... Uh, InsyaAllah rakyat Malaysia pun dah cukup faham makin celik dan eh? Makin celik dan kita harap bahawa rakyat Malaysia hmm. yang boleh menggagalkan perancangan dia orang ni hanya rakyatlah ya betul kalau rakyat bersungguh-sungguh semua ambil berat turun pada 9 hari bulan Mei ini hmm. uh, maka perancangan mereka uh, akan gagal hmm. insyaallah kerana uh, kalau uh, pilihan raya itu betul-betul adil dan, dan ya. bebas Uh, saya rasa semua rakyat tak kisah siapa yang yeah, terpilih betul itulah yang kami itulah kehendak rakyat uh -huh. uh. tapi kalau ada main foto begini yeah. uh, yang paling saya saya pernah uh, mengikuti baru-baru ini apa, di kursus yang dijalankan yang diberikan oleh pihak uh, SPR untuk apa, perjalanan mengundilah lah yeah. uh, sebagai wakil parti yang mana saya jalan ini, Saya tak nampak ada ruang untuk penipuan pun sebenarnya yeah. mm. uh, susah lah susah sangat-sangat yeah. susah melainkan tipu IC maksudnya hmm. IC serah palsu IC palsu hmm. yang uh, bukan palsu pun yang diberi kepada yang bangla. diberikan kepada <coughs> hmm. dan yang lain-lain tu cuma tapi dia hmm. dia memang IC palsu ini hmm. so, uh -huh. yang diberikan kepada yang bangla ataupun yang Myanmar. ah ya, ya betul dan sebagainya bukan IC yang sebenar hmm. Yang mana kalau kita guna yang alat untuk nak check baca hmm. chip tu hmm. benda tu tak ada oh. uh, tapi nampak hmm. secara zahir tu nampak memang betullah memang tidak tidak tak tak, tak tak nampak apa ni uh, tiruan ya eh? tidak Aa, nampak, tak tiruan. nampak macam tiruan kalau kita masuk dalam card reader tu mungkin yang anu tak ada, anu ada. Hmm. tapi nama dia dengan IC nombor tu semua dah ada dalam daftar pemilih oh. kerana ianya Aa. penipuan yang terancang, terancang eh? kemudian yang, yang penipuan lain yang saya nampak ya eh, hmm. adalah Uh, itulah, uh, gerrymandering, hmm. uh, itulah gerrymandering aa persepadanan semula telah gerrymandering dan juga yeah. pe, pe, uh, salah guna jentera kerajaan. Yeah. Ini penipuan yang sangat yeah, uh, yeah. kita rasa hmm. dia open kita tahu tapi tidak apa tidak yeah. ada tindakan yang diambil daripada especially daripada pihak SPRM 500. Nah, daripada pihak SPRM hmm. uh, benda tu yang nyata itu hmm. adalah salah laku salah yeah. salah guna jentera kerajaan tidak ada tindakan langsung daripada yeah. SPRM yeah. jadi saya harap kalau pakatan harapan menang nanti uh, insyaallah ya, lah, reformasi kita, institusi, institusi institusi seperti yeah, yang kita yeah, telah yeah, bincang yeah. pada minggu yang lalu yeah. itu betul-betul dijalankan dan perkara ni tidak akan hmm. berlaku lagi, ya, supaya maaf, menunjukkan insya. bahawa Pakatan Harapan itu adalah ikhlas dan ya. jujur, bahawa kita bukan gila kuasa, ya. saya rasa ya. juga uh, ya, maknanya dia ya. nak serah kepada rakyat untuk buat keputusan, bukan kita nak mengelak, menipu dan sebagainya, ya, ya, ya. sehingga kehendak rakyat itu digagalkan ha, maknanya apa yang rakyat nak, rakyat nak uh, kerajaan ditukar, mm -hmm. tapi oleh kerana kita dah buat jari lah, kita dah buat inilah, mm -hmm. buat itulah dan sebagainya, kita menipu, akhirnya kita kehendak rakyat lagi. tu tak tercapai kita memaksa kepimpinan kita ke atas masyarakat itu menipu diri sendiri ya ha, itu eh? yang menyebabkan mm hmm selepas pilihan raya tak habis-habis politiking tu mm hmm kerana tak puas hati kerana kita nampak pilihan raya tu tak adil yeah. ha, tapi yeah. kalau per, macam uh, saudara Ashraf sebut tadilah mm -hmm. kalau pilihan raya tu semua adil mm -hmm. kita kalah kita pun redalah betul ya kerana itulah pilihan rakyat yeah. ha, tapi ini bukan keadaan seperti itu di di Malaysia pilihan mm -hmm. raya ni malangnya, Uh, agak kotor dan uh, yeah. memang apa ni uh, condong uh, ke arah apa mm. ni uh, kemenangan mm, mm, mm. Uh, pihak pemerintah. Lah. Satu lagi soalan saya yeah. untuk uh, pakai harapan uh, mm. war-warkan ya eh, uh, kepada penonton di luar sana. Okey, jika di negara-negara yang maju seperti Amerika, mm. Jepun, uh, kita di, mereka tidak mengamalkan sistem uh, macam kita di Malaysia jika mm. Barisan Nasional blok macam ni kalau mengundi setuju semua setuju mm. kalau mengundi tak setuju pembangkang-pembangkang semua tak setuju yeah. Kalau di sana parti sendiri pun dia bank. Yeah. Sebab so, contohnya di yeah. saya dulu a, tinggal di Jepun, a, governor Tokyo Jepun resign. Hmm. kerana didapati membeli tai. Mm. Menggunakan duit rakyat. Bukan dia yang beli pun. Dia punya a, pekerja yang pekerja beli. Pekerja. Mm. Tapi dia telah dipaksa resign oleh hmm. ahli parti dia. Ya. Yeah. parti pemerintah tu jadi pakatan harapan adakah uh, ini boleh In dilakukan? Ya insya insya-Allah. Jadi itulah it, yang uh, kita ha. nak capai nak yeah. mencapai satu tahap kematangan dalam soal mengamalkan uh, apa ni sistem demokrasi ini. Mm -hmm. yeah. uh, sistem demokrasi ini ada di kalangan uh, apa ni orang Islam. Mm -hmm. Dia kata ni sistem yang uh, orang bukan Islam ya sistem kafir. Mm. Ya. Mm. Aa, sedangkan dia tak tahu bahawa kaedah-kaedah yang seperti mm. ini memang tak bercanggah dengan prinsip-prinsip uh, Islam juga. Mm. Dan Islam memang membenarkan kita untuk mem memilih sistem mm. yang terbaik mm. untuk uh, apa ini, uh, memenuhi uh, matlamat uh, kehendak makasih syariah itu sendiri. Yeah. Ya dan uh, mungkin dia pun tak tahu bahawa mm. Uh, dalam uh, zaman uh, khulafa ar-rashidin mm -hmm. uh, cara memilih pemimpin tu pun bertukar-tukar berubah-ubah mm -hmm. uh, daripada uh, zaman uh, cara Saidina Umar, uh, Abu Bakar, mm -hmm. cara Saidina Umar, eh, lepas tu uh, naiknya Saidina Osman naiknya Saidina Ali. Mm -hmm. Semua keadaan dia berbeza dan untuk nak pilih di antara Saidina Osman dan Saidina Ali mm -hmm. bila apa uh, ni Umar uh, telah uh, meninggal uh, memang dia pergi rumah ke rumah di kota Madinah untuk mm -hmm. tanya penduduk Madinah di antara Osman dengan Ali Mana satu yang kamu sokong oh, ha, Itu pilihan raya tu Itu macam demokrasi lah ya, juga ha, Dan ini merupakan satu sistem yang hmm. uh, boleh kita guna pakai tak salah. Hmm. Samalah macam jalan raya tar, apa ni uh, sistem lampu isyarat kata hmm. uh, pun kita nak pakai roundabout hmm. atau kita nak pakai flyover uh, janganlah keluar ayat-ayat al-Quran kata oh ini haramlah anu ada flyover naik atas kepala manusia ni haramlah apalah. Ini semua gila punya. Saya rasa saya tahu uh, siapa yang sebut tu. <laughs> eh. satu kumpulan daripada huruf H eh. Allahu <laughs> akbar. Saya uh -huh. yang membawa satu kefahaman Islam yang begitu sempit Sepit, dan ya. hmm. songsang lah sebenarnya hmm. Hmm. kita rasa sedih lah Yalah. jadi hmm. maknanya Uh, demokrasi yang tulen tu tidak salah daripada tak salah. sudut uh, pandang Islam dia hanyalah satu wadah yeah, tu betul uh, seperti yeah. cik, uh, yeah. Traffic light tadi yeah, lah sebab so, kita right, kita yeah. terpaksa <laughs> ambil walaupun tidak ada di zaman Rasul <laughs> Traffic light dan walaupun yang yang desainnya bukan Islam bukan Islam <laughs> ya, betul ada lagi soalan yang daripada yeah. uh, penonton kita uh, mungkin ini soalan yang terakhirlah kut ya yeah. uh, Assalamualaikum haji jika Pakai Tarapan kurang kerusi parlimen untuk membentuk kerajaan pada period 14 ini dan pada ketika itu kerusi pas uh, cukup untuk menampung kekurangan kerusi adakah kemungkinan pakatan Harapan akan mengajak pas untuk menjadi pakatan gabungan. Ini yeah. soalan ini bagus ni. Ya, yeah, <laughs> ni saya rasa inilah yang apa yang pas duk sebu, sebu, sebut pin mm duk -hmm. Inilah keadaan di mana pas boleh jadi kingmaker. Ya yeah, iaitu uh, pakatan harapan tak cukup kerusi untuk tubuh kerajaan, Barisan Nasional pun tak cukup kerusi untuk tubuh kerajaan, mm -hmm. ya. Yeah? Kerana kalau pakatan harapan tak cukup kerusi untuk tubuh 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 tubuh, tubuh kerajaan mm -hmm. dan pas ada kerusi yang cukup untuk mm -hmm memungkinkan tampung tampung, tampung. maknanya BN pun tak cukup kerusi juga mm -hmm. untuk tu kerajaan juga ya yeah, yeah, yeah. yeah. uh, dan PAS boleh uh, tampung di uh, pihak BN saya rasa dalam keadaan ini PAS akan bersama dengan Ahli BN lah mm. uh, kerana kalau kita lihat bagi dia dia isytihar uh, pakatan harapan ini sebagai uh, apa ni musuh Islam mm. anti Islam mm. ya yeah, dan uh, dia mengatakan bahawa Ahli ni uh, tak seteruk seperti mana yang uh, <laughs> dulu kata yang teruk dulu Zaman Mahathir. Oh, dah masuk dalam dia, Pakatan Harapan kan? Ya? Sekarang ni Mahathir pula dengan Pakatan Harapan. Lalu dalam Pakatan Harapan ni ada Mahathir, ada DAP, mm -hmm. ada Amanah yang dianggap sebagai pengkhianat. Mm -hmm. Ya, Ada PKR yang dianggap sebagai fasik uh, dan tak pegang uh, penipuan janji. Lalu mm -hmm. dia Amnu bagus bagi dia lah. Mm -hmm. So, dia akan bersama dengan Amnu lah. Dia... Yang soal mm -hmm. uh, apa ni ada uh, rasuah dan sebagainya uh, dan diorang mm -hmm. uh, apa ni uh, perkara kecil lah bagi mm. dia. Tapi Haji tahu tak uh, masa tuan keluar daripada uh, UMNO mm. Pas first offer uh, keahlian kepada tuan dulu tau. Ya yeah, ya yeah. itulah yang kita kata apa ni dia, dia dalam keadaan yang amat amat confused. <laughs> kita pun tak faham. Tak faham ya. Ini. Ah, ini ah mungkin, ya. mungkin mungkin apa ni banyak dapat apa ni ilham yang berbeza-beza. Wallahualam. Hmm. Tak <tid> Alam. hari. <-diri. tid -diri> ya. ya. Hmm. Jadi hmm. Uh, yang apa ni seperti kita pun uh, tahu <tid -diri> banyak berkisah di media sosial bahawa mereka menerima hmm. bantuan daripada Amno. Hmm. Uh, hmm. kita pun tak tahulah uh, kebenarannya tapi yeah. kalau Ya uh, benar. Adakah tidakkah begitu pelik kerana mereka me, melawang-lawangkan untuk melawan amnu tapi mendapat wang uh, daripada amnu? Jadi hmm. uh, saya tahu ini mungkin soal sensitif. Haji nak jawabkan, mungkin kita tak tahu kebenarannya. Jadi ada tak komen sekiranya benar yeah. uh, kita tak cakap ia benar. Dia hmm. dia punya uh, ni, prinsip sekarang ini yeah. ialah uh, punya taawun, ya mm -hmm. uh, bekerjasama saling membantu ke arah yang Uh, baik yeah. you know, dan uh, sebagainya uh, maka soal Amnu nak beri duit pada Pas mm -hmm. uh, kalau kita lihat dari sudut taaun itu mm -hmm. uh, satu benda yang baik betul ah uh, kerana Amnu uh, yang kalau ada duit ni mm -hmm. dia tak tahu nak buat baik mm -hmm. maka duit itu diberi pada Pas yang kononnya mm -hmm. tahu nak buat baik maka uh, apa masalahnya kalau Pas terima duit Amnu betul ya yeah, dan mm -hmm. inilah yang uh, kita dengar ujahnya maknanya uh, um, kalau pas dapat duit amnul maknanya hmm. pandailah pas dan bodohlah amnul hmm. kan uh, maka uh, kita banggalah kalau kita dapat duit amno tu betul ya yeah, uh, dan inilah uh, yang kita katakan perbezaan yang telah uh, berlaku dalam uh, pemikiran pemimpin-pemimpin hmm. pemimpin PAS hmm. uh, dan uh, bagi mereka kalau AMNO tu bagi duit pada PAS hmm. ianya satu uh, apa ni uh, kebaikan hmm. dan keuntungan hmm. bagi PAS hmm. dan ianya menunjukkan bahawa AMNO tu baik. Hmm. Uh, ada kebaikan juga. Okay, okay. Uh, so inilah hmm. yang uh, amat malanglah kan, kalau kita ada sikap yang seperti itu. Uh, bererti bahawa kita sanggup uh, uh, menjual, Menggadaikan prinsip uh, Menggadaikan hmm. prinsip Menjualkan prinsip hmm. uh, Dan kita anggap orang yang beli itu Sebagai orang yang buat baik yeah. uh, dia, Jadi betul dia... lah Haji, Haji sebut tadi bahawa uh, Kecelaruan fikiran eh? Confused yeah. eh? yeah. Mereka confused eh? Okey nah. sebelum kita akhiri Kita yeah. punya ini Ada soalan lagi ya, eh? uh, Haji Muhammad Kamal Daripada saudara Muhammad Kamal uh, yeah. Assalamualaikum Haji Khalid Benarkah Haji akan mengekalkan <laughs> Posisi Haji di Selangor saya mohon haji kekal dan tidak ke Johor. Oh, hmm. kami masih belum puas dengan haji lagi ni. Hidup Amanah, hidup pH, <laughs> ah. nak, nak apa ke yeah, Johor yeah. ni. <laughs> Betul ke yeah, ni? <laughs> dulu asalnya memang hmm. adalah rancangan untuk saya balik ke Johor. Balik hmm. kampung. Tapi uh, bukanlah nak balik kampung <laughs> sangat tetapi untuk nak bantu uh, dalam usaha untuk memenangkan uh, apa ha, harapan di Johor, di Johor. <laughs> nak tentukan bahawa Johor ni pun jatuh ya. Hmm. Uh, kerana kita ni kita tak boleh berpuas hati dengan apa yang ada mm -hmm. ya kita kalau kita nak menang kita nak ambil ahli putrajaya maka kita kena menang kursi-kursi yang kita tak menang selama ini selama ini betul ya kalau sekadar kita kekalkan uh, mm -hmm. Shah Alam uh, Kota Raja ya dan sebagainya mm -hmm. yang mana kita menang pada 2013 itu mm -hmm. kita kekal kita tak menang Putrajaya lagi mm -hmm. maka kita seharusnya keluar untuk memenangkan kursi-kursi yang lain mm -hmm. ya dan pada satu ketika dahulu mm -hmm. sebelum agihan kerusi itu di, mm -hmm. di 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 mm, uh, adalah rancangan untuk nak diarah saya diarah untuk balik ke Johor mm -hmm. untuk bantu amanah di Johor dan bantu pakatan harapan di Johor mm -hmm. tetapi apabila agihan kerusi itu telah uh, dimuktamadkan dan mm -hmm. kita hanya dapat dua kerusi parlimen Johor mm -hmm. di Johor mm -hmm. maka akhirnya uh, rancangan itu telah di Uh, ketepikan lah hmm. ya, Dan uh, insyaAllah saya Akan dikekalkan hmm. di Shah Alam lah, InsyaAllah lah hmm. uh, tu yang apa yang saya dengar hmm. uh, Dan uh, harapan saya Untuk nak pergi nak cuba Dapatkan hmm. satu kerusi baru untuk nak Ditambahkan hmm. pada Pakatan Harapan tu Saya pun terpaksa KIV dulu lah ya? <laughs> Jadi Jadi uh... Okey, uh, kita pun masa pun dah hampir tamat jadi yeah. saya nak uh, tanya satu soalan terakhir kerana mm. uh, dengan uh, wujudnya warisan ya di Sabah yeah. yang mana selama ni uh, apa kata fixed deposit untuk warisan ya jadi saya rasa memang sangat-sangat cerah sangat-sangat peluang kita yeah. kali ini uh, saya lihat waris, uh, sambutan terhadap warisan begitu hangat di sana yeah. jadi Memang ini kali lah eh? Ya, insyaAllah Ini insya kali lah okay. Hanya saya difahamkan ada dengan desas-desus uh, ROS pun nak timbulkan masalah uh. pada warisan juga oh. Uh. Ha, dan inilah seperti mana yang saya sebutkan tadi lah Usaha nak memaksakan kepimpinan BN tu ke atas masyarakat. Hmm. Dia timbul dia gunakan SPR, dia gunakan ROS, hmm. ya. Uh, yang sepatutnya diharamkan adalah AMNO. Ya, yeah, betul. Ah uh, dan uh, kerana dia tak buat dia punya pemilihan. Hmm. Ya tempoh eh uh, sepatutnya 3 tahun. Dia 2013 yang terakhir pemilihan yeah. dalam AMNO tu 2013. Uh, dah tempoh 3 tahun sepatutnya mm -hmm. 2016 mm -hmm. kalau dia lanjutkan dalam perlembagaannya dia dibenarkan lanjut 18 bulan, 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 bulan mm -hmm. sepatutnya 2018 lepas, bulan April dah lepas, sekarang dah lepas, ni mm -hmm. tapi dah, dah tarikh ni pula dah lepas tapi dia hmm. uh, tak buat dan sepatutnya uh, ROS uh, tak boleh pandai-pandai uh, dia -pandai beri hmm. uh, uh, permit tempoh uh, lanjutan lagi hmm. kerana dalam perlembagaan UMNO tu dah tak ada dah yalah, yalah. 18 bulan yalah. tu maksimum ROS orang luar ha. macam mana ha. dia pula dia boleh dia pula macam bagian. ada satu ha. keistimewaan ha. ni uh, kita hmm. cukup uh, apa ni tak puas hatilah hmm. ya tetapi uh, dalam keadaan itu uh, hmm. kita difahamkan Warisan pun sekarang ni ada pula timbul-timbul tersatu-satu -timbul dia mempertikaikan uh, kewujudan uh, warisan itu sendiri dan uh, kalau ianya uh, berlaku maka hmm. ianya bukti bahawa amno dah semakin terdesak, terdesak lah. ya? dan dia dah nampak dah bayang-bayang hmm. kekalahan itu uh, sehingga dia terpaksa guna apa jua yang ada untuk menentukan bahawa uh, kehendak rakyat itu digagalkan. Hmm. Jadi saya rasa aa, begitu banyak ya setelah aa, kita dedahkan ya taktik-taktik kotor penipuan-penipuan yang mereka cuba gunakan ya iaitu Barisan Nasional untuk aa, menggagalkan kemarahan Pakatan Harapan untuk ke Putrajaya kali ini. Jadi saya aa, mohon penonton-penonton sekalian buka mata, fikir semula dan kalau dah faham dan aa, nak menyokong Pakatan Harapan bagi tahu sebarkan kepada semua ahli keluarga supaya kali ini semua undi keluarga saudara uh, keluarga anda semua adalah kepada pakatan harapan. Okey saya mohon sangat-sangat uh, ya -sangat, eh, kali ini kita satu satu orang uh, anak tu boleh ubah uh, keluarga dia eh. Kalau mak ayah di kampung yang tak tahu apa-apa Tentang politik ni Kita boleh ubah eh. Jadi kalau yang dah faham tu uh, Sila uh, sebarkan ataupun kempen kepada keluarga sendiri masing -masing. Jadi ah uh, cukup a uh, saja pada uh, sesi topik pada malam ini saya akhiri dengan ucapan terima kasih kepada semua penonton dan uh, dengan lafaz wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh